Sambutan Hari Kebangsaan 2024 akan diadakan di Putrajaya, manakala Sambutan Hari Malaysia pula di Sabah. Lokasi spesifiknya akan ditentukan kemudian. Tahun ini, Sambutan Hari Kebangsaan akan diadakan di Putrajaya, manakala Sambutan Hari Malaysia akan diadakan di Sabah. Dan lokasi khusus akan diumum selepas mesyuarat pertama yang akan dipengerusian bersama oleh saya dan Yang Berhormat Datuk Christina Liu, menteri yang dipertanggungjawabkan bagi pihak kerajaan negeri Sabah. Bersama dengan Presiden Iran, jelas